Minak unta ni pun ni. Minak unta. Minak ramai. Kan di kedai tu macam dia tak boleh tengok kan. Makan. Ini dia boleh tengok dekat. Jadi dia nak ambil tak boleh. Penat bucuk. Bolehlah tu. Duduk lepak lah. Dah, dah. Jom, jom. Jom, jom. Cepat. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Sudah blank, sudah blank. Sudah blank. Hei. Pakai tangan. Pegang. Oh, ice cream. Ada duit beli ice cream. Mama sini sana. Mama. Bukan pakej cikgu belanja. Tak masuk pakej. Atas cikgu Azli dah buat pakej pula. Landak, landak. Ya Allah. Letih. Kami kena tempat. Yang nak pergi duduk tu apa? Dah anak-anak. Tak nak. Tak nak. Tak larak. Oh, larak lah ni. Landak. Landak siapa nak tengok? Landak. Landak. Jangan berlari, jangan berlari. Jangan berlari, nak pelan-pelan. Landak sini. Yang dalam situ. Dah boleh rehat dah tu. Jalan terus sana. Tak payahlah berlari. Jalan je, jalan je. Jom. Nanti tak jalan je, jalan je. Jalan dah cuti ni besok ni. Jalan dia berhenti. Pergi lawan tu. Lawan tu. Boleh kau Yom? Boleh. Boleh tak? Jalan pelan-pelan eh. Oh Yom kuat. Buat eh? Buat eh? Buat. Jalan tepi-tepi ada kereta. Kereta. Jalan tepi-tepi. Aku tak dengar dah. Kakak. Slow widak ni. Nak. Tengok kuda. Tengok kuda. Kuda belang.
kapan? Anjing. Eh, bukan tadi dah tengok situ. Dia tak minat badak ah. Tak nak badak, nak tengok. Banyak sangat tu kat sekolah tu. Nak tengok benda ni. Ada penguin. Yang demam tu mana? Dah balik. Balik. Dah tak larat dah. Aku pergi tidurin. Lagi kenapa? Dia makan tak petang pagi ni? Tapi juga ya. Mak dia kata, mak bagi dah makanan tadi? Dah pergi belaka katanya. Tak ada lah. Tidak pun dah pergi. Mak ni pergi dengan cikgu yang korang punya tu juga. Yang dia mak dah bapak tu. Tahu duduk je kat rumah tadi. Dia nak balik. Tak larat. Semua teruja. Dia lebih banyak berawak lah. Oh, sikit tu, ramai lah. Tengok kaki dia tu. Kaki panjang. Kaki jalan dia pendek. Sampai tengok sampai gerak. Sampai tengok sampai gerak. Eh, sayang. Apa lagi? Jangan panjat. Jangan panjat. Orang pakai tujuh kan? Oh. Giling kepala. Ini memang. Dia buat tengok tu, bonggol. Apa kesian dia? Mu dah kenal, mu dah awet lah, awet. Ini memang lah. Kalau macam ni, ini jam. Ayo, nampak sinyal dah panas. Nak panas tu tempat, tempat snack. Oh, nak panas tempat snack. Oh, terlicin. Di mana kat sini lah ya? Di mana kat sini lah ya? Makan kat sini. Oh, toti besar. Tengok toti besar. Mana toti? Tu. Besarnya totis.
Oh, cepat cepat tengok. Bosan ni. Dah orang ke atas. Ya, berat ya. Susu.